Macam mana tengok muka saya ada. Janganlah tinggalkan saya pula kan. Janganlah takut. Ada orang takut bila rapat dengan saya, takut penyakit berjangkit. Tak ada, tak ada berjangkit. Tengok mata saya bengkak. Relax, relax, relax. Tak ada apa. Normal. Ini biasa. Orang lain lagi teruk. Nak biasakan berhadapan dengan orang macam ni. Jadi saya bercakap dengan tuan-tuan je lah. Nanti kalau jumpa orang, tak adalah saya nak malu ke apa ke. Saya nak cuba nak menghadapi realiti sebenarnya. Jadi saya buat live macam ni supaya bila saya jumpa orang ramai, saya tak malu lagi. Dulu saya rasa rendah diri, saya malu, saya takut-takut kan. Jadi bila saya dah live macam ni, tuan-tuan pula boleh tengok wajah saya secara dekat. Mudah-mudahan orang dah tahu kondisi rupa saya. Jadi saya tak adalah malu sangat. Ini semua ujian daripada Allah. Dengan matanya, yalah, sebagai satu tinggalan kepada anak cucu saya, saya buat satu filem untuk masyarakat mengetahui bagaimana yang dikatakan sihir dan bagaimana sihir itu wujud. Sebab ada yang kata apa heran dia pun dah berlakon dengan pelakon. Hidup kita memang tidak lepas daripada kutukan dan sebagainya. Itu saya tak dapat nafikan lah kan. Tapi Allah tahu niat saya dan tujuan saya. Orang nak kecam, itu nama pemanusia. Kalau tak nak mengecam atau tak nak dikecam, kita berkawan dengan binatang. Binatang tak ada kecam kita. Tapi kita berdakwah pada manusia, memang kerja kita untuk dikecam, dan kita akan membiarkan diri kita dikecam. Tadi ada orang tanya, kenapa dengan telinga ustaz? Tuan-tuan tengok sendiri telinga saya. Cuba tengok telinga ni. Ya, Instagram pun boleh tengok sekarang telinga saya macam mana. Mana tuan-tuan nak sorok benda-benda ni? Okey, macam mana, ada yang tanya keras ke? Ni dia. Nak kata apa dia tuan-tuan ni? Air ke? Dia rasa nak meletup. Saya tak boleh bayangkan kalau dia makin membesar. Dan semalam saya jumpa dengan pakar, dia kata tak ada apa. Nak kena operate ke? Nak kena belah ke? Okay, saya pun tak tahu. Saya akan pergi lagi ke hospital pakar pada hari hari Sabtu insyaAllah. Ini telinga belah kanan. Ini telinga belah kiri. Dalam tempoh tak sampai 2 minggu. Asal dia kecil je. Saya dok cari juga mata. Kok ada mata ke, ada nanah ke, darah ke, tak ada. Dan inilah yang berlaku pada kaki saya dulu, macam ini. Dan bila doktor buang benda ni di kaki saya, dia mula jadi kot lain pula. Jadi saya takut nanti benda yang sama akan berulang. Jadi ada yang tanya, mana dia yang keluar darah tu? Ini. Dia boleh meleleh darah, keluar darah. Ni di bahagian atas ni, tuan-tuan tengok di bahagian kening ni kan. Ni. Di bahagian kening saya ni. Tuan-tuan boleh nampak. Okey, dan di bawah kening ni dia keluar darah. Sekarang saya bubuhkan lotion, bubuh krim supaya dihentikan bleeding. Dan yang terbaru berdarah di mana tadi ya? Di sini ada satu. Di sini ada satu lepas maghrib tadi. Ini dia jadi hitam. Di sini di bawah ni baru jadi. Tuan-tuan tengok di bawah mata ni, ada dua tompok ni. Ini baru jadi. Okey. Yang ni, ni bawah ni pun baru jadi. Ini saya tutup dengan plaster lah. Saya tak nak orang tengok luka. Nanti kawan datang dari dua kereta, tiga kereta datang nanti, saya tak nak dengan takut. Dan tuan-tuan pun jangan takut. InsyaAllah isteri saya tak berjangkit dengan saya. Anak-anak saya pun tak ada berjangkit. Sihir hanya berlaku pada saya, dan insyaAllah saya sajalah yang menanggung. Jadi tuan-tuan tak perlulah susah hati. Nanti tengok live saya kan, aku kena sihir Ustaz Kazim pula. Macam Ustaz Kazim pula kan, 7,000 orang kena sihir malam ni. Berkenaan dengan ustaz-ustaz
yang duk kutuk saya tu, alhamdulillah, syukur pada Allah, terima kasih sebab mereka prihatin pada saya. Saya doakan mereka tidak kena sihir, dilindungi oleh Allah dan diberikan kesempatan untuk terus berdakwah dengan mudahnya. Mana saya nak letak muka saya macam ni kan? Macam besok saya ada rakaman TV 2 episod tazkirah malam Jumaat. Bila dah rupa macam ni, orang mana yang nak panggil saya ceramah? TV mana yang nak panggil saya lagi? Saya rasa memang peluang saya untuk berhadapan dengan tuan-tuan dah mungkin semakin sikit lah, makin tipis. Tuan-tuan tengok mata saya, nak buka, nak celik pun, nak celik pun tak boleh, dia membesar sini. Sebab tu saya minta doa daripada tuan-tuan, juga pertolongan kalau ada pakar-pakar doktor yang boleh merawat saya, ustaz-ustaz perawat pengawal perubatan untuk bantu. Saya pun buat untuk diri saya. Saya pun buat, siang malam saya baca dengan pelbagai pengetahuan sedikit yang saya ada untuk dinding diri saya. Nampak boleh bertahan sampai sekarang. Cuma saya takut makin teruk serangan yang diberikan, saya tak mampu lagi menahannya. Itu yang saya minta tolong. Mudah-mudahan Allah makbulkan permintaan doa tuan-tuan dan doa saya. Saya takut nanti saya dah tak boleh bercakap, saya tak boleh lagi berdakwah. Ya, tuan-tuan tengok mata saya pun menakutkan kan. Nak buka mata pun tak boleh dah. Tak boleh buka. Kelopak mata jadi besar. Saya nak dakwah. Saya nak terus bercakap. Walaupun banyak usaha untuk menghentikan dakwah saya. Krim doktor ni jangan cakap dengan saya lah. Yang itu pun dah tak tahu dah punya banyak lah. Jadi jangan tuan-tuan cakap saya tak jumpa doktor, saya tak buat rawatan. Saya tetap pergi sana. Okay. Saya buat rawatan. Dan saya dah bagi peluang pada mereka dah. Tapi kalau ada lagi doktor-doktor yang nak bantu saya, saya sangat-sangat alu-alukan. Antara benda yang saya minta sangat ialah kebolehan untuk saya tidur. Merawat masalah tidur saya yang tak boleh tidur. Kemudian merawat penyakit saya ni, yang muka badan saya ni. Gatal tak ustaz? Tak gatal. Tak ada gatal nak gaul, tak ada. Cuma dia pedih. Bila dia luka tu dia jadi pedih. Dia tak ada gatal merenyam ke, tak ada. Muka saya makin hitam, makin gelap. Kalau tengok tangan saya ni, badan saya putih, cerah. Mai ke muka ni dah jadi satu benda gelap. Doakan saya sihat, muka saya kembali normal, penyakit ini diangkat, dibuang jauh-jauh daripada saya dan daripada tuan-tuan juga.